وَأَتَّفَتَ <applause> فرقا معصوما ولا تسعين ولا معنا شقي ولا محروما ولا مطرودا ربنا ظلم أَنفَسَنَا وإلا تغفرنا وَأَتَنَا من خاسرين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصلى الحمد لله رب العالمين الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي امري من لساني يفقه قولي Allahumma zirna ilman wa fahman wa al-hikna fi salihin amin ya rabbal alamin Alhamdulillah bersyukur Allah subhanahu wa ta'ala pada malam yang berakah pada malam yang mulia ini kita bersama-sama berzikir bersalawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kebaikan kepada apa amalan kita lakukan pada malam ini ya Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menyambungkan kita uh, dalam madrasah yang mulia ini uh, madrasah ini diasaskan oleh para awliya' salihin ya uh, tidaklah kita melakukan apa yang kita lakukan pada malam ini kecuali kita mengikut uh, apa yang dilakukan oleh para ulama para ulama para awliya' dan para salihin uh, yang mana mereka itu mengasaskan madrasah ini untuk menghampirkan hati-hati kita yang lalai ini kepada Allah Subhanahu wa taala madrasah ini untuk mendidik jiwa kita yang jauh yang lalai daripada Allah Subhanahu wa taala mendidik hati kita yang jauh dan lalai daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tidaklah kita lakukan ini kerana ingin me mengamalkan apa yang disebut dalam agama agar kita mencintai Allah Subhanahu wa taala agar kita mencintai Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam tidaklah kita lakukan ini untuk menterbiah diri kita eh? agar kita punya perasaan dengan Allah Subhanahu wa taala jadi rugilah eh? kita tidak punya perasaan kepada Tuhan kita kita ada perasaan kepada anak insyaallah kita ada perasaan kepada isteri masyaallah kita ada perasaan kepada suami kita ada perasaan kepada mak ayah eh, jangan sebut nama mak menitik eh mata rasanya ha ah, sebab apa teringat kebaikan dia ha ah, sebut nama Muhammad masya-Allah ya eh, ah, ha terasa kehangatan cinta dan sebagainya ha ah, punya perasaan eh, sebut kawan kita oh, terasa kita kebaikan mana perasaan kita dengan Allah Subhanahu wa taala? Kenapa kita tidak punya perasaan dengan Allah Subhanahu wa taala? Kalau dengan anak punya perasaan. Ha, kalau lama tak jumpa, Sabut saja dah sabar dah. Ha, kalau amat amat sangat cinta maka meleleh mata dia. Oh ha, uh, sambut tadi dah meleleh mata dah kata dia. Ah, ha, punya perasaan dengan anak. Sedangkan dengan Allah Taala juga dituntut punya perasaan tetapi kenapa kita tidak punya perasaan dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Kalau ada sikit-sikit dapat hilang balik tidak punya perasaan. Eh, rasa tak ada apa, rasa tawa dia. Salat pun rasa tawa, tawa tak apa lagi kalau pahit. Ha, tawa boleh minum lagi. Ha, kenapa tidak punya perasaan? Eh? Ha, kerana apa? Sebab nafsu itu jahat nafsu itu jahat Aa, maka kata ulama an nafsu ashaddu min sab'ina syaitan. nafsu itu lebih dahsyat daripada 70 syaitan Aa, kita tak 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 tahu nafsu kita itu jahat sebab dia ada dalam diri kita dan kita merasai dia sebahagian daripada kita nafsu tu kita rasa nafsu sebahagian daripada kita sedangkan nafsu itu Allah Taala sebut apa dalam Quran Perhiasan jasad Nafsu itu perhiasan jasad Allah Ta'ala tak sebut Nafsu itu perhiasan, perhiasan ruh uh, Jadi bermaksud Nafsu itu anti ruh Anti kepada ruh Nafsu itu perhiasan jasad Zuyina linnas Hubbu syahwat Minan nisa Perempuan untuk jasad walbanin walqanatir, muqantarat min aldhahab walfiddah sampai akhir ayat semua cerita-cerita nafsu perhiasan-perhiasan jasad kalau untuk jasad ya, untuk roh ya eh, nafsu tak suka untuk memberikan sesuatu pada roh sebab asal kita ini roh tanpa jasad asal kita roh tanpa nafsu dia datang kemudian eh, roh datang kemudian jasad pun datang kemudian ha, bila dia datang kemudian dia nak menguasai pula oh macam Yahudi pula kan datang kemudian dia nak menguasai tanah tu dia datang kemudian ha, sebut macam ada ciri Yahudi marah pula orang eh, Yahudi pula kabar ciri-ciri ha, tu ada <tuh -tuh> eh? dia datang kemudian dia pula nak kongkong kan? ha, selalu siapa tu? Orang Yahudi lah kan Nafsu terdatang kemudian Tiba-tiba ha, dia nak menguasai roh ha, Tak atau eh, ha, Apa kita kata lemahnya kita eh, ha. Sehinggalah eh, ha, Roh itu kembali pada tempat asalnya Sehinggalah roh itu kembali pada tempat asal dia Di mana tempat asal roh Di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Ruh itu di sisi Allah Subhanahu eh? wa taala. Ya. Ruh itu sangat menikmati ya eh? hampirnya dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Al-Quran menyebut ruh itu berada dalam alam musyahadah. Ruh berada dalam musyahadah. Alam musyahadah maksudnya apa? Dia menyaksikan keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu eh? wa taala. Ya. Al-Quran yang menyebut Qalu bala syahidna Bahkan ya Allah syahidna kami musyahadah padamu Jadi ketika itu tidak ada kata-kata dusta Daripada ruh Kata-kata disebut lisanul hal Kata-kata itu adalah lisanul hal Yang bercakap itu hal keadaannya bercakap Macam kita sekarang ini, lidah kita bercakap hati itu belum tentu lagi. Ya, yeah. tadi kata yang menyebut itu lisanul hal. Maksud hal keadaan roh itu musyahadah pada Allah Subhanahu wa taala dia tidak menginginkan apa-apa. Ah -apa. oh, sekiranya di dunia ini kita tidak syukur dengan Tuhan kita, Maksud ada masalah pada diri kita. Yeah. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala menyebut Allah mukmin yang sempurna itu orang mukmin yang sempurna. Inna maal mu'minoon iza zukir Allah wajilat qulubhum. Inna maal mu'minoon hanya hanya orang mukmin yang betul-betul mukmin. Iza zukir Allah bila dia menyebut nama Allah wajilat qulubhum gementar hatinya masa ada perasaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tidak mentarbiah diri kita, kalau kita tidak mujahadah nafsu kita, mungkin adalah sikit-sikit perasaan tu. Eh, rasa-rasa tu ada sikit-sikit dia. Yang lebih ni kita poi-kopau gitu. Ah, rasa lazat makan, lazat pakaian, lazat ah, yang lain-lain tu kita bagi kepada tubuh badan kita. Ruh kita dapatlah sikit-sikit rasa eh, dengan Tuhan Oh, ada juga rasa sikit-sikit. Yang lebih tu, semua cerita makan, cerita apa. Oh, ha, uh, Jadi, bermaksud, eh, madrasah ini adalah merasah untuk kita eh, menghampirkan diri kita kepada Allah Subhanahu SWT. Eh, sekadar manakah kita dapat dekat dunia ini, dekat dunia ini, Itulah qadar kita di akhirat nanti di sisi Allah Subhanahu wa taala. Eh? Qadar mana usaha kita untuk hampir kepada Allah, maka sekadar itulah kemuliaan kita di padang mahsyar nanti. Mana mungkin kita nak duduk di bahagian hadapan padang mahsyar? Mana mungkin kita nak duduk bahagian hadapan padang mahsyar sedangkan di dunia ini kita memilih untuk mengagungkan yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya kita orang mukmin, ya kita orang Islam, eh, tapi perasaan kita kepada Allah kurang. Ha oh, ya, duduklah dalam beri sama mukmin tapi duduk belakang. Ya. Eh, kita menjauhkan diri daripada Allah Subhanahu wa taala. Ah, jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita kekuatan demi kekuatan ini kekuatan. Jadi tidak ada Selepas iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita dah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada satu amalan selepas kita melaksanakan kefarduan, alhamdulillah. Yang nama iman, alhamdulillah kita dah beriman kepada Allah dan iman Rasulullah. Yang nama kefarduan, alhamdulillah kita dah tunaikan solat. Ha, eh? nah, tapi kalau orang tu belum tunai solat, solat pun yang tu agak Ha, nak masuk tau tauful dah. Ah boleh kata salah, salah. Eh? tapi beratik masya-Allah, tapi sembahyang tak jaga tak ada faedah dia. Ya. Eh? Ha beratik luatlah tasbih semasa sebahasa kita nguk eh? Sembahyang tidak apa tidak, tak ada manfaat tasawuf. Eh? Sebab itu ulama menyebut dalam kitab, eh tasawuf ini selepas kita melaksanakan kefarduan Uh, sebab itu disebut dalam kitab, adalah kita jaga kewajipan kita. Kewajipan dengan jiran. Kewajipan dengan sahabat kita. Uh, jangan kita beratau sahuf, lepas itu menipu pula kerja orang. Ha, jadi tak. Ha, eh. selesai kan masalah dengan orang. Dia kena, ah, baru datang tuan sahuf. Ha, tak, sepatutnya. Ha, eh. orang oh, masuk tuan tapi menipu dan sebagainya. Sebab itu selepas kita melaksanakan kefarduan, kewajipan kita, maka tuntutan kita adalah menghampirkan diri kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah beriman dah, alhamdulillah solat kita jaga, kewajipan kita jaga, apa lagi? Kita aa, bagi orang yang yang tidak faham masalah ini maka dia rasa dia dah selesai dah. Ha, dia dah beriman, solat jaga, Puasa sudah, haji dah pagi, umrah dah dua tiga kali, umrah premium penadung, umrah rahmah pun ha. Jadi apa lagi? Ah, kita nak bersuka-suka lah kat dunia ni. Ada? Ana apa lagi? Eh, haji sudah, umrah dah dua tiga kali dah. Puasa pun baik, puasa sunat pun beri, Quran dah dua kali khatam lah. Apa lagi? Ah, kita nak bersenang-senang dengan dunia ni. Oh dia tak nampak ada lagi tuntutan eh tuntutan menghampirkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi selepas kewajipan kita yang telah kita lakukan, iman kita, salat kita, puasa kita, eh isteri alhamdulillah makan, suami alhamdulillah eh jangan kita abaikan pula. Eh? Ha, tak ada faedah dia. Eh? kita telah mengabaikan salah satu tapi kita bertasawuf tapi kita mengabaikan suami kita kita bertasawuf tapi kita abaikan isteri kita ha, nah, tinggalkan tasawuf tu pergi jaga lelaki tu pergi marah pula ustaz <laughs> jadi eh, tak betul cara dia sebab itu tasawuf ini selepas kita selesaikan kefarduan kita semuanya ha, eh, kalau tak dah Tunaikan kefarduan kita semua Dah selesai semua ha, Masya Allah kewajipan kita kepada suami sudah Kewajipan isteri sudah Kewajipan anak sudah ha, Barulah kita nak hampirkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tidak ada kewajipan kecuali kita menambahkan cinta kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab kita ingin mengamalkan satu ayat dalam Al-Quran yang mana ayat itu tidak menyebut amal walaupun ayat itu tidak menyebut amal bukan bermaksud kita meninggalkan amal ayat itu bermaksud selepas kita menjaga segala kewajipan maka perkara itu yang paling Tuhan tengok iaitu hati ayat itu bukan bermaksud kita kita tak lakukan kewajipan yang lain yaumala ya malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim Ayat itu adalah Al-Quran. Hari akhirat tidak manfaat harta dan anak pinak kecuali yang datang bertemu dengan Allah biqalbin salim dengan hati yang sejahtera. Tak betul orang tu kalau dia sudah dapat ber berzikir, alhamdulillah hati dah sempurna rasanya, tapi temu jawab pada suami diabaikan, temu jawab pada isteri diabaikan. Dan jiran diabaikan, kewajipan diabaikan, dengan rasa hati dah buasih, mana mungkin itu maksud dia? Eh? Jadi maksud dia ayat itu hanya menunjuk kepada hati sahaja. Dia tak sebut amal. Bukan bermaksud meninggalkan amal, bermaksud selepas kita beramal segala kewajipan, maka yang paling utama Tuhan lihat adalah hati kamu. Yauma la yanfa'u malu wala banu illa man atallaha biqalbin salim. Hari akhirat itu tidak manfaat harta dan anak pinak kecuali orang yang datang kepada Allah membawa hatinya yang sejahtera selepas segala kewajipan dilakukan. Itu maksud dia. Oh. Maka hatinya sejahtera itu, itu bermaksud sejahtera daripada hasad, sejahtera daripada riya, sejahtera dan sebagainya dan sejahtera daripada yang paling kemuncak sejahtera sejahtera kecintaan kita kepada yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala. itu ah, kemuncak kesempurnaan hati. Eh? Pada awal ke masya-Allah sifat mazmumah yang bawah-bawah ni kena selesaikan. Ha? Eh? tak munasabah kalau masya-Allah hati dia sangat cinta kepada Allah, hati dia sangat cinta kepada Rasulullah, tapi dalam dongki nak moyang orang. Ha, ah, contohlah. Tak ada nak bahas apa dah kau tak rasa so, tu pokok di situ lah okay, and then nak dikobah dan... <tuk> eh? jadi maksud tak munasabah. sebab ini perkara yang paling basic dalam islahul qalbi riya ujub eh? ni paling asas Tidak munasabah masya Allah rasa cinta kepada Allah tapi dah mati ada riya ada ujub eh? sebab itu cinta kepada Allah dan Rasul ini adalah kemuncak kesempurnaan hati eh? Salah so, hati kita, Masya Allah Kita bersihkan daripada ria Daripada ujuk Setiap pengajian tasawuf Kita sebut berkali-kali bahawa Amal kebaikan kita Datang daripada Allah Amal ibadat kebaikan kita datang daripada Allah Itu yang kita ulang-ulang Supaya kita sedar Bahawa bukan kita yang baik Supaya terselamat daripada ujuk Ujuk ini membinasakan amal kita Ujub ni perasan... andal-dan ah, eh ada dia ujub tu. Orang yang semua pemalas dan seorang yang rajin, ujub. Eh, kenapa ujub? Sebab dia lupa bahawa kebaikan dia itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Kebaikan yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang faham makna ini setiap kali dia pertambah baik bertambah dia malu dengan Allah Subhanahu Wa Taala atau bertambah terima kasih dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab dia tahu bahawa Allah Taala berikan dia hidayat. Kalau Tuhan tak bagi hidayat dia tak dapat hidayat. Naujub apa? Ya. Eh? Ah, ha sebab setiap kebaikan dia pemberian daripada Allah. Kita syukur Tuhan bagi kita hidayat sebab itu kita beramal. Orang lain tak beramal sebab tak dapat hidayat. Apakah perlu kita hina dia? Tak. Ha? Ha? Kita doa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah layak kita merasa tinggi diri dengan kebaikan kita? Mana layak untuk kita meninggi diri sebab kebaikan kita Allah Subhanahu Wa Taala yang, yang bagi. Ya? Eh? Ha? mana patut tak sepatut orang tu dia rasa dia rasa kaya kalau duit orang bagi tak sepatutnya orang tu dia rasa hebat kalau motor pun orang pergi pinjam seluar pun orang pinjam seluar dalam pun orang pinjam kalau dia tahu diri, untuk dia. Ha, walaupun orang puji, lawa seluar kau, lah mati kita. Dia tak tahu seluar pinjam. Oh, dah. Dia tak ada tinggi dia. Kalau orang tak tahu diri, lawa seluar kau, memang. Dia duit banyak. Ha, uh, orang tak tahu diri. Sedangkan hakikat dia, seluar tu pinjam, baju tu pinjam, motor tu pinjam, kereta tu pinjam. Ha, jadi dia merendah diri, semuanya adalah pemberian orang Begitu juga ibadat kita. Ha. ha. Jadi ulama suruh selalu menyebut begitu bila kita baik, kita diberikan hidayah lebih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita rajin baca Quran sebab Tuhan bagi kita hidayah yang lebih. Kenapa kita rasa tinggi diri? Sepatutnya kita rasa syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kemuncak ke dia kita bawa diri kita mencintai Allah dan Rasul, membesarkan Allah dan Rasulnya, sebab itulah ruh kita yang asal dulu eh, mengagungkan Allah dan Rasul. Sekiranya ini yang kita dapat di dunia sebelum kita meninggal dunia, masya Allah kita kata, salat kita jago, kewajipan kita jago, hajiran kita jago, warna hati kita ini makrifat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah kemuncak kemuliaan kehidupan kita di dunia ini. Tidak ada lebih tinggi daripada kemuncak itu hatta syahid di badan perang sekalipun. Maka okay, inilah yang paling besar kemuncak kita ibadat. Syahid menang orang, sebab sampai waktu dia, ketika dia. Bukan tujuan kita nak pergi perang dengan orang. Bukan tujuan kita nak pergi bunuh orang. Tak. Jadi tujuan kita dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bukan untuk perang. Tujuan kita dijadikan oleh Allah untuk ma'rifat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ah, maka okay, itu kemuncak dia. Kita melakukan kebaikan eh, kepada orang kita melakukan kebaikan kepada Allah Subhanahu wa taala akhirnya hati kita makrifat pada Allah Subhanahu wa taala hati kita makrifat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Beristiqamah istiqamah gitu maka inilah kemuliaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala jadi kalau orang tanya bagaimana kita nak muliakan Allah Subhanahu wa taala yo salat tapi salat tanpa makrifat tidak ada sempurna dia. Mana kemuncak kemuliaan kita kepada Allah adalah makrifat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah kemuliaan paling tinggi kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan bila kita memuliakan Allah Subhanahu wa taala maka kita akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mana mungkin Allah Subhanahu wa taala menghina kita? Sebab kita telah memberikan kemuncak kemuliaan Eh? Kita menjaga solat kita, kita menjaga puasa kita. Ya, kita ada kesilapan istighfar kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang namanya manusia, kullu ibnu Adam khata. Setan Adam banyak buat salah. Ya, kadang-kadang kita terlalu cakap dengan kawan dan sebagainya, maka itu kita minta maaf dan sebagainya. Eh? Dan kita lakukan eh? tazkiyah ini, tarbiyah ini eh? sehingga kita mengenali Tuhan kita, mengenali Nabi kita sallallahu eh, alaihi wasallam dan layaklah kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia dan juga di akhirat. Eh, kerana ini tujuan kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk apa? Untuk jadi khalifah. Inni ja'idun fil ardi khalifah. Jadi apa maksud khalifah? Khalifah ni memakmurkan dunia ini dengan sebaik-baik dia. Inni ja fil ardi khalifah. Oh. Hmm, bueno. hmm. So hilang. Satu-satu <laughs>